abang sini siapa apa itu? Kau abang pada pekan. Oh, Faiz. Hey, Charel. Okey, yeah. Siapa nama? Saya Rizal. Rizal. Zar? Rizal. Oh, Rizal. Okey. Umur kerja? Umur 31. Umur 31. Saya daripada Kampung Batu. Nipoh, Kuala Lumpur. Kampung Batu. Kampung Batu. Kampung Batu Jalan Ipoh. Oh, kerja? Saya tentera. Tentera. Okey, abang komit apa? H8. H8. Okey. Macam mana abang boleh komit dan percaya pula cakap Sari tu? Dia kata kat ayam dia je percaya dia. Sebab saya pun sebelum ni pakai penapis air juga. Banyak penapis saya pakai. Kuno, Yaura, macam-macam. Tapi bila di test balik, air tu nampak dia punya produk. Jadi abang komit tu kerana produk ke kerana peluang? Dua-dua. Dua-dua? Dua-dua. Macam mana abang boleh tertarik dan percaya pula pada peluang ni? Peluang. Peluang macam ni, contoh kalau macam ni, kita kena cari 4 orang kan? Kita akan dapat dari 4.5. Sebelum ni pun saya ada masuk juga. Okay, saya masuk Aura Life. Ada? Aura Life tapi itu macam minyak wangi apa-apa. Ada. Kalau Aura Life, kita beli barang, kita jual balik barang tu. Jadi apa nampak benda ni ini mudah ke? Mudah ke? Macam mana ke? Nah, ini pun tidak ada mudah sebab kita contoh kita macam tak ada modal, kita boleh pakai loan. Betul. Jadi apa matlamat Rizal S.B.6? Matlamat kamu je lah. Dah jadi fighter. Paris! Yahoo! Okey, terima kasih Rizal.